KPJ Healthcare Berhad, KPJ terus komited terhadap agenda transformasi teknologi dan penawaran perkhidmatan perubatan secara holistik dalam usaha memperkasakan momentum prestasi kumpulan selain mentakrifkan semula penjagaan kesihatan di Malaysia. Ketua Pegawai Eksekutif Komersialnya, Dr. Nik Fawazni Abdul Aziz berkata, transformasi digital menyediakan manfaat kepada penjagaan kesihatan pesakit khususnya melalui adaptasi AI, internet pelbagai benda IoT, robotik serta automasi. Menurut beliau, sebagai penyedia perkhidmatan penjagaan kesihatan, pihaknya mempunyai banyak data yang boleh digunakan untuk meningkatkan tahap kesihatan lebih baik melalui kerjasama dengan Universiti KPJ Healthcare dan rakan kongsi lain dalam membuat kajian melaluinya. Dengan, as mentioned earlier, dengan adanya universiti, kita dapat menggunakan data-data yang ada bekerjasama dengan para doktor-doktor kita untuk membuat research yang dapat memberi outcome yang lebih kepada patient. Of course, we talk about patient-centric and also looking at good clinical outcome. I think that's most important lah. Yeah. KPJ is working closely dengan rakan-rakan healthcare providers. Yang mana kita boleh strengthen our position. Yeah. Of course, I think baru-baru ini pun you all probably ada kita dah buat signing ceremony or ada MOU dengan Samsung, Fujifilm, di mana power university dan juga hospital boleh bekerjasama untuk membeli lebih kepada our patient. Yeah. So we talk about continuum of care lah, maknanya keseluruhan cycle of patient journey. Kita boleh beri our service kepada pesakit. Pihaknya turut melihat kepada fasiliti klinikal Pusat Jagaan Ambulatori atau ACC KPJ yang mampu menawarkan lebih accessibility selain membolehkan pesakit membuat endoskopi atau melibatkan pembedahan ringkas. Kami juga sekarang also melihat disruption whereby ambulatory care centres. So ambulatory care center is like you can do day case surgery in this clinical facility. Yeah. So this is where kita boleh bawa, kita punya consultants or doktor-doktor pakar bekerja di memberikan servis di facility ini, whereby it become more accessible. Lebih harapnya in terms of harga pun lebih affordable compare dengan hospital. Terdahulu, keuntungan bersih KPJ melonjak kepada RM51.9 juta ringgit bagi suku pertama berakhir 31 Mac 2023 berbanding RM22.14 juta ringgit direkodkan pada suku sama tahun sebelumnya.